हम तो हिंदी तो फर्स्ट बोला करते हैं, पब्लिक भी कुछ बताए तो चलो अभी मजा आएगा ना भिड़ो हेलो गाइस ओ मै जस्ट दिन पिदै छिस जस्ट त आउँछ थे सतीबा कमिता दोला उसे नाना वाला यो यदि पाइ पुल किलो बना दाए तर पुल पार्टी लो नाइस यस नो गन त्यो खेला भिजो लाइ जाबो फर्स्ट टाइम आइस ने मै खेलो नि जाने म नि खेलो नि भिडियो बनाउ आर भिडियो बनाउले परमिशन मागे छ त म्याच आउ छ ल त से किनना पनाए टेक द भिडियो ना सही सही जी अच्छा ना काला आसे इदो की बात आसे तंगन तंगन रोड ना तंगन रोड इदो आउचर्स ला तो इदो चार्ज आउचर्स चार्ज ता वाला ना लेफ्ट साइड ती तक यू solid solid come on easy
जावरे तर काली भूरे পুঞ্জি দে কিবা খাবলে ফাস্ট ফুড কান না স্ট্রিট ফুড কামিন We came here to have street food. Check it out. Kita pool kilala to, snow kilala to. Mah funny lagi sini. Tapi kalau kita mengisi snow, tu jenis snow tak. Mesti share orang mesti snow tu nasi. Tapi baca nak mati sih. Baca kita thanks kau. Tapi pet pool gitu lah. Arasul master itu asyik. Tapi kilala sih. Cuba. Cuba pohon. Cuba pohon. Pohon. Ah tu kan, naga ini tu taste nukar kita pun jangan tak yang mati gitu. Tapi, tapi kau. Aduh, kita anywhere in Singapore. Kita cik pro tapi macam tak yang kau mana. Pro players ada juga. Ah pro players itu. आमिर दिख रहे चलने हैं जतरा हर्षित आ चुके हैं जिस टाइम तो चलने तो इमान तो काल तो नहीं अगर दिल्ली से छाड़ जाएगा मुझे अगले लोग खाते ना दें मुझे नहीं ये तो नाम टाइम नहीं है बट नाम कॉल अपन खुशी नहीं तो शुरू तो लंबो तो आपन है आपन किलो मसल भागो लंब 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 ऐसा नहीं है ऐसे जिम को डाइन नहीं है Itu asal. Kawal dia lebih muda. Kawal dia muda itu kan kaya kan? Dikir asal. Dikir. Ina bi kilai. Ina bi kilai. Ina bi kilai yo. Itu ni. Kali kali. Kali kan orang teruk dia. Itu bae. Itu tadi video phone mana kawal es. Biasa tadi rum. Mike ada kali dah muda. Video off run boleh kawal es. Itu display plate ni lick rule ni mana lah. Aitu. Display plate lick rule ni mana. Mumbi ini cuma nak kita panjang sih na, jadi kau leh. Ani tu, apa kahne itu? Itu sih. Musi, kayak itu musi. Abi jaga, kerja jaga.
Yes, Kariga. Mijan Daga Kariga. Hey, Subhadika. Subhadika. Or. Kumni Jaga. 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 To be Hindi Daga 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 Anyway, kita khusyuk kayak gitu mesti cawu kita. Aro next video log bawa. Thank you last tak saya dah. Aro snore kalau saya di situ kan. Musa main saya nanti. Bye bye. Aje ni blog jadi gitu mula tu jenama. Aje ni log pun jadi gitu mula je. Aro upload pun angan dengan kalau last tak tiko. Bye bye. Angan dengan pergi kena.